Sofia, Sofia jangan pergi. Sofia jangan pergi. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zhaf Vlog. So hari ni Zhaf nak buat sedikit reaction video tentang trailer terbaru filem Kifarah. Alright, so ini adalah filem di bawah Kuman Pictures. Dia baru keluar trailer 2-3 hari lepas kot. Okay. Tak tahu lah ni prank ke apa. Tapi apa? Apa tu? Wait. Tak tahu dah. Jangan hang up. Apa tu? Kuat gila, korang dengar. Alright, teaser. Aku rasa teaser lagi ni. Alright, okay. Based on the trailer, okay. I did not expect anything much sebab masa poster dia keluar hari tu, kita dah boleh nampak dah filem ni sebenarnya ke arah macam unfriended dark web ni. Kalau korang tak tengok unfriended dark web, dia baru keluar dekat Netflix, baru dia saja lagi. Okay, so hari tu aku ada terbaca juga kat Facebook kan, dia punya beberapa trivia untuk filem ni. Dia dihasilkan oleh Lensa Emas Production untuk Kuman Pictures Feature Challenge dan menjadi finalist filem cereka pertama oleh Alif Yazid, skrip oleh Qayyum Yazid. Okay, ini paling menarik perhatian aku, iaitu dihasilkan dengan biaya RM500. Projek syuting adalah real time tanpa suntingan setelah beberapa hari latihan. Like dengan biaya RM500 bhai. Okay. Murah gila. Subgenre desktop horror yang dipelopori unfriended, ya. Yeah. Tapi dengan situasi dan watak bernuansa Malaysia. Dan tidak dibuat dengan lesen finas atau sijil LPF. Filem penuh ditayangkan di YouTube Kuman Pictures mulai 24 September 2020. Means that everyone can watch it free on YouTube channel Kuman Pictures. But I don't know. Aku rasa diorang tak, aku expect diorang tak gain any revenue from this tayangan dekat YouTube. Sebab channel Kuman Pictures below 1K lagi. So diorang tak boleh nak apa generate revenue kan. But then aku tak tahu diorang saja untuk release. Diorang saja release kan kot filem ni untuk tayangan semua orang. Filem penuh di YouTube Kuman Pictures 24 September 9 malam. Okay, so yeah, jom kita tengok filem ni. Ataupun maybe nak buat watch party ke apa ke dengan ni penerbit filem, penerbit Kuman Pictures ni, Amir Muhammad, insyaAllah. Nanti kalau kita, aku just bagi cadangan je. So yeah, tentang trailer tersebut, I think it's more of a teaser lagi. Dia bukan trailer full. Aku rasa in few days nanti dia akan keluarkan full trailer. Maybe, I don't know. Sebab like seriously pendek gila. Pendek gila dan tak ada apa-apa yang membuatkan orang tertarik pun dengan short film ni. Kecuali method dia adalah zoom call ke, kalau tak silap tadi. Zoom call dan juga ni lah benda macam unfriended, okay? Tapi unfriended trailer pun menarik kak. So aku harap in few days ni, ada lagi 5 hari sebelum 24 September, dia orang akan keluarkan full trailer. Nanti aku akan react kak kalau ada lah kan. So yeah, I'm looking forward to watch Kifarah di YouTube channel Kuman Pictures. Apa pandangan you guys tentang trailer Kuman Pictures? Aku sebenarnya ada satu macam satu perasaan senang hati tau, nak buat reaction, nak buat review filem yang daripada Kuman Pictures. Sebab diorang kan sinonim dengan bajet rendah, okay? So benda tu macam dia takkan ada orang cakap yang aku dibayar oleh Kuman Pictures. Kau faham tak? Dia macam aku senang gila nak buat video untuk diorang sebab dah tak, diorang tak logik lah diorang nak bayar aku buat reaction ke, nak buat review ke apa ke. So dia macam aku senang hati nak buat untuk diorang sebab takkan ada orang fikir yang diorang akan bayar aku sebab diorang pun bajet rendah kan. So aku rasa macam best lah. Okay, so yeah, itu sahaja untuk hari ni. Thank you very much for watching. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zhaf Vlog yang akan datang. Thank you. Oh, kalau korang nak beli baju anti filem sampah ni, okay, baju ni aku pakai je size 4XL. Korang boleh pergi dekat Instagram Cinema Cult, okay. Baju ni bukan Pure Pixels yang jual, tapi Cinema Cult yang jual. So korang boleh pergi beli direct dengan diorang. Okay, itu sahaja. Thank you.